hari ini saya telah melakukan PDP ya, berkenaan dengan tajuk acid dan base di, dan subtopiknya ialah tindak balas penetralan. Saya telah meminta pelajar-pelajar membuat satu penyiasatan ya, tentang tindak balas penetralan, iaitu menentukan takat akhir ya, takat akhir bagi tindak balas penetralan dengan proses penitratan. Dan sebelum murid-murid melakukan eksperimen, saya telah menekankan beberapa kemahiran manipulatif berkenaan dengan cara mengendalikan pipet dan biwet ya, serta pengisi pipet yang perlu diketahui oleh murid-murid, dan juga bagaimana menuang larutan di dalam biwet, dan juga bagaimana mereka mengendalikan proses titratan. Dan di samping itu juga mereka perlu merekod data dan menghitung nilai kemolaran ataupun isi padu yang diberi ketugasan kepada murid-murid dalam masa melakukan proses penitratan tersebut. Okey, di akhir sekali saya telah berbincang berkenaan dengan bagaimana menyelesaikan masalah ya, numerical, dan juga saya telah berikan satu contoh penyelesaian berkaitan dengan proses titratan. Okey, faham semua? Okey ya. Jadi sekejap lagi kamu akan mula buat eksperimen. Okey? Buat eksperimen. Dan hati-hati semasa tuang larutan ya, semasa buat titratan, cuba ikut teknik yang betul. Okey, kamu telah pun selesai buat eksperimen. Okey, kita tengok pula data yang kamu dapat ya, keputusan yang kamu dapat. Okey, kumpulan pertama. 25.00 cm³ cikgu. Okey, setelah kamu ambil purata ya, 25.00. Okey, kumpulan kedua belakang. 25.30 cikgu. Okey, 25.30. Beza dia 0.30. Kumpulan yang pertama. 24.90 cikgu. 24.90. Jauh ni, eh? Ha? 24.90. Okey, okey. Beza dia 0.10. Ya, tak jauh, tak jauh. Okey, kumpulan yang akhir sekali. 24.90 cikgu. 24.90. Tepat, hampir-hampir sama dua ya. Jadi saya telah pun ya masukkan data kumpulan pertama ya. Kumpulan pertama iaitu kalau kamu tengok di sini ya. Jadi nilai kasar ya, kumpulan pertama dapat 25.50. Jadi nilai kasar ni sebenarnya dia lebih lebih daripada nilai yang sebenar. Kumpulan ini ambil pula bacaan yang kedua ya, nilai tepat dia dapat 24. Setelah 24.90, yang ketiga 25.30. Lepas tu yang akhir sekali 24.80. Jadi daripada tiga nilai ya, nilai yang kedua, ketiga dan keempat campur 3 ya, 24.90, 25.30 dan 24.80 bahagi 3, jadi dapatlah bacaan purata sebagaimana yang Asmira
nyatakan tadi, iaitu 25.00. Jadi saya akan gunakan contoh ini untuk membuat pengiraan. Sebelum kita buat pengiraan, kamu mesti tulis persamaan kimia, iaitu tindak balas di antara asid hidroklorik dan natrium hidroksida. Okey, natrium hidroksida. Okey, siapa yang nak tulis? Nak cuba? Okey, Elina, bagus. Ya, cuba tuliskan dengan jelas di papan putih. Okey. Cuba kamu semak Cuba kamu semak. Kamu tulis persamaan, semak jawapan dengan apa yang ditulis oleh Elina. Okey. Dah imbang ke? Okey. Dah imbang semua? Cuba tengok, seimbang tak? Okey, dah seimbang ya. Jadi daripada sini, kalau kamu perhatikan ya, daripada persamaan yang ditulis oleh Elina, jadi tujuan nak eksperimen ini, kalau kita perhatikan ya, kita tengok tindak balas di antara asid hidroklorik dengan natrium hidroksida ya, 1 mol, okey. Ini 1 mol. Yang ini pun 1 mol. Okey. Ini pun hasil dia 1 mol. Dan air juga 1 mol. Okey. Ini adalah nisbah mol bagi tindak balas di antara asid hidroklorik dengan natrium hidroksida. Okey. Saya hari ini akan tunjuk dengan kamu cara yang paling ringkas sekali untuk menyelesaikan masalah dalam eksperimen ini. Jadi, dalam eksperimen ini kita lakukan titratan untuk nak menentukan kemolaran bagi natrium hidroksida. Okey. Jadi, kita akan gunakan formula. Kita akan guna formula. Dan sebelum tu saya cuba terbitkan formula bagi tindak balas ini. Okey, katalah bilangan mol, bilangan mol asid. Okey, bilangan mol asid. Kita gunakan formula MA, molariti bagi asid, VA, isi padu bagi asid. Okey, dan per 1000. Okey. Jadi bilangan mol sini tertinggal saya tertinggal sikit sini mol bilangan mol asid, okey, bilangan mol asid, yang ni bilangan mol alkali ataupun base base di sini adalah, okey, jadi formulanya adalah MbV per dengan 1000. Okey, per 1000. Jadi bila kita nisbah kita ambil nisbah bilangan mol asid bahagi dengan bilangan mol alkali. Jadi kita daripada sini kita ambil nisbah dia MaVa per dengan 1000. Okey, per dengan MbVb per 1000 sama dengan bilangan mol bagi asid, katalah ini asid, bilangan mol asid yang ada dekat sini sama dengan A, bilangan mol bagi alkali di sini sama dengan B. Di sini kalau kamu perhatikan nilainya adalah 1, yang tak ada di sini maksudnya 1, yang tak ada di sini adalah 1. So bila kita tengok ni sebuah mol daripada persamaan ini, jadi bilangan mol bagi asid A ni adalah B. Okey, daripada sini kita boleh mudahkan kita boleh mudahkan iaitu 1000 dengan 1000. So tinggallah persamaan di sini sama dengan M A V A per dengan M B
V, B. Sama dengan A per B. Ataupun, ataupun kamu boleh tukarkan nisbah dia. Kamu letakkan number of mole bagi base di atas. B per dengan M A V A sama dengan B bahagi A. Sama. Sama. Jadi dua-dua formula ni kita boleh guna. Jadi kalau kamu perhatikan di sini. Okay, kita nak tengok. Kita nak mencari kemolaran ataupun kepekatan bagi satu alkali. Yang ni kita nak cari. Okey, kita nak tentukan kita nak tentukan kemolaran bagi alkali iaitu base di sini alkali. Dan di sini apa yang kita tahu lagi? Okey, VB. VB ini kita telah sukatkan di dalam kolam langkun dan tadi kita sukat sebanyak isi padu tetap dia iaitu 25. Okey, ini adalah 25.00 cm padu yang berada dalam kelangkun tu. Okey. Molariti bagi asid, molariti bagi asid ataupun kemolaran bagi asid ialah kita tetapkan ini diberi 1.0 mol per dm cube. Okey. Dan isi padu bagi asid kita tentukan daripada bacaan buran. Okey, iaitu 25.0. 25.0. Ini kita tentukan daripada buran. Okey. B, makna B di sini apakah nilai B? B kita tengok daripada persamaan seimbang. B sama dengan 1. B dan A kita dapatkan daripada persamaan tindak balas yang seimbang. Iaitu B-nya sama dengan 1. Okey, 1 itu pengkali bagi natrium hidroksida 1 dan A juga adalah 1 pengkali bagi asid hidroklorik. Okey, jadi daripada sini kalau kita mudahkan, cuba kamu kira berapa nilainya MB. MB berapa? MB berapa tu? MB sama dengan 1.0 darab dengan 25.0 bahagi dengan 25.00. 1 Jadi kamu dapat di sini sama dengan 1.0 unit dia adalah mol per dm padu. Dm cube. Okey. Itu adalah kiraan. Jadi saya minta semua kumpulan yang lain dengan menggunakan contoh yang saya telah terangkan, saya minta semua kumpulan yang lain menghitung kemolaran bagi proses titratan. Sebagai penutup untuk pelajaran hari ini, saya nak bagi satu lagi soalan untuk kamu lakukan. Lakukan di sebagai kerja rumah. Cuba kita baca. Persamaan berikut menunjukkan tindak balas peneutralan di antara barium hidroksida dan asid hidroklorik. Jadi kita nak cari isi padu asid hidroklorik. 0.5 mol per dm cube yang diperlukan untuk menetralkan 25 cm padu larutan barium hidroksida 0.1 mol per dm padu. Okey. Jadi apa yang penting di sini ialah kamu mesti tuliskan persamaan tindak balas. Dan cuba tengok bagaimana kita nak tulis persamaan tindak balas ni. Barium hidroksida. Kenapa formula bagi barium hidroksida BaOH2? Kenapa kita dapat barium klorida BaCl2? Okey. Jadi saya nak kamu balik cerakinkan, analyse kenapa kita tulis formula-formula kimia dan persamaan yang saya paparkan. Okey, daripada sini, saya minta supaya saya dah masuk sini.
Okey, saya nak kamu hitung. Ya. Hitung apa tadi? Isi padu. Isi padu. Asid hidroklorik. Okey, bila kita nak hitung isi padu asid hidroklorik, jadi ini yang akan kamu tanya, kamu akan cari. Okey, cuba tengok daripada persamaan ni. Apakah molariti bagi asid? Okey, molariti bagi asid ialah 0.5. Okey, ke molariti bagi barium hidroksida? 0.1. Okey. Isi padu bagi barium hidroksida 25. Okey, 25. Okey. 25 A, nilai A berapa daripada sini? Okey, 2. A, kamu tengok daripada persamaan A adalah pengkali bagi asid hidroklorik 2 dan B-nya adalah 1. Okey. Dan dapatkan nilai isi padu bagi asid. Okey. Saya minta kamu salin dan selesaikan dalam buku latihan sebagai satu contoh. Dan saya minta kamu tengok balik di belakang buku objektif tu dan selesaikan semua soalan yang ada dalam di akhir chapter, tajuk.